Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kaffatil anbiya wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wa syuhada was salihin wal ulama walana wa khususan ila ruh almarhum Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi rahimahullahu ta'ala syai'un lillahi lahumul al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bil khair, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma aftah alaina bihikmatika fatuhal arifin wanshur alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah rahmat dan akidah yang ketiga yakni puasa. Dalam kitab Arab dia sebut al-aslus salisu fil hayati wal qudrati, yakni usul ataupun prinsip yang ketiga pada membicarakan tentang sifat hayat, sifat berhidup Allah dan juga sifat kudrat, yakni sifat berkuasa Allah. Allah Maha hidup, Allah Maha berkuasa. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam kitab ini ya Arba'in fi Usuluddin ya Imam Ghazali memulakan kitab ini dengan usul-usul berkaitan dengan ketuhanan, yakni menerangkan kesempurnaan Allah dengan sifat-sifatnya dan mensucikan Allah daripada segala sifat-sifat kekurangannya. Baik, puasa. Sesungguhnya Allah itu maha hidup, kata Imam Al-Ghazali. Maknanya Allah itu zat yang maha hidup. Sebab itu ya zat Allah yang maha hidup ya dia panggil Al-Hayyu, yakni zat
yang maha hidup, maha berkuasa, ya, qadirun, ya, zat yang maha berkuasa. Bukan saja maha hidup, malah maha berkuasa. Maha hidup Allah ini dengan sifat hayat ataupun sifat hidup. Allah tak hidup dengan roh. Allah hidup dengan sifat hayat, ya, yang ada di zatnya. Maka sebab itu Allah hidup. Dalam Al-Quran banyak dalil yang menunjukkan Allah itu hidup. Ya. Ada di antaranya huwal hayyu la ilaha illahu. Ya. Dialah yang maha hidup, tidak ada Tuhan melainkan Dia. Ya. Jadi kita faham bahawa Allah yang sempurna ini ialah zat yang maha hidup dan maha berkuasa. Bila sebut maha berkuasa, sudah tentu dengan sifat yang dinamakan kudrat. Apabila kudrat berada di zat Allah Ta'ala, maka zat Allah Ta'ala menjadi maha berkuasa ataupun qadir, ataupun keadaan zat Allah itu yang berkuasa. Belajar di dalam Tauhid sifat 20. Ya. Jadi kaunuhu itu keadaannya Allah, ya, yang maha berkuasa. Jadi Allah berkuasa dengan kudratnya. Berkuasa itu apa dia? Dia berkuasa itu, inilah yang dikatakan masdari, ya. Dia bukan ada yang berkuasa itu, dia tak ada di zat, tetapi sungguh bagi zat. Berkuasa itu sungguh bagi zat, ya. Dia merupakan samaratus sifat. Guna sifat kudrat di zat apa? Menjadikan zat Allah itu berkuasa. Sifatnya kudrat. Ada di zat. Ya? Itu dihuraikan dalam hal kita memahami akan sifat 20. Maka apabila Allah berkuasa, maka menguasailah Allah itu atas segala mungkin, atas segala makhluk ni. Sama ada makhluk itu sudah ada ataupun belum ada. Maka semuanya ditakluk oleh sifat kudrat Allah ini. Ini gambaran Imam Ghazali bawa kepada kita supaya kita mengenal Tuhan kita, yakin dengan Tuhan kita, mensucikan Tuhan kita daripada segala-segala sifat-sifat kekurangan dan mengisbatkan, yakni menetapkan sifat-sifat sempurna itu layak bagi Allah, zat yang maha mulia, zat yang maha tinggi. Apapun, inilah permulaannya. Sebab dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menyebut awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama itu mengenal Allah. Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala juga menyebutkan la tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Maknanya tidak sah segala amal ibadat seorang hamba melainkan setelah ia mengenal akan Tuhannya. Kita nak kenal Tuhan, kita tak boleh kenal hakikat zat. Allah saja tahu zatnya macam mana, cuma kita boleh kenal akan hukum sifatnya. Apakah sifat-sifatnya yang disusun oleh ulama-ulama kita daripada Al-Quran dan hadis, yakni ulama ahli sunnah wal jamaah. Maka kita kenallah di antaranya sifat 20 yang kita mengaji di dalam kitab-kitab ilmu tauhid. Bila kita kenal Allah, kita senang, hati kita tunduk membesarkan Allah, sujud di dalam ibadat kita, mendoakan sesuatu makhluk ini, takluk kudrat itu adalah di atas segala mungkin ataupun makhluk itu. Maha perkasa,
maha gagah perkasa dan tidak ada bandingannya, dan maha penakluk. Dialah kudratnya lah yang mempunyai takluk di atas segala alam ini, segala makhluk ini, segala mungkin, yakni benda yang boleh menerima ada dan tiada itu. Baik. Dia tidak mempunyai sifat tidak berdaya dan lemah. Ini adalah kita huraikan hari itu merupakan kita nak mensucikan Allah, yakni takdis daripada segala kekurangan Allah. Macam mana cara kita nak menyucikan Allah? Salah satu iaitu tidak layak bagi Allah Ta'ala itu bersifat dengan segala sifat-sifat kekurangan, termasuklah sifat tidak berdaya, sifat tidak bermampu dan sifat lemah. Mustahil Allah bersifat dengan tidak berdaya dan lemah kerana kita sudah mengenal Allah. Allah itu maha perkasa, maha penakluk, maha berkuasa atas sesuatu. Di dalam Al-Quran Allah menyebutkan innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Ta'ala atas tiap-tiap sesuatu qadir. Qadir ni maknanya maha berkuasa, ya Allah. Baik. Dia tidak ditimpa tidur dan mengantuk. Yang jenis timpa tidur mengantuk ni, manusia makhluk. Ya. Jadi Allah disebutkan dalam Quran, wala taqizuhu sinatun wala naum. Ya. Wala taqizuhu sinatun wala naum. Dia tidak ditimpa tidur dan tidak mengantuk. Ya. Sebab tidur dan mengantuk ni berhajat kepada lemah. Tu ya. Jadi yang kena tidur, yang jenis mengantuk ni ialah makhluk ya yang lemah. Dia tidak mengalami kebinasaan dan kematian. Maknanya dia kekal ya. Dia kekal. Allah Taala kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Tiap-tiap sesuatu daripada makhluk ini binasa. Mati. Melainkan Allah saja tidak binasa, tidak mati, tidak hilang. Ini nak menunjukkan kekuasaan Allah, kesempurnaan Allah. Dia adalah pemilik alam mulk dan malakut. Maknanya Allah Ta'ala inilah milik alam ini, yakni alam yang diperintahkannya. Yakni maknanya pemerintahan alam ini adalah milik Allah dan juga malakut. Empire kerajaan Allah Ta'ala ni besar, ya, seluruh mana ada di langit, di bumi, dan di mana-mana saja makhluk itu di bawah takluk kerajaan Allah. Kemuliaan Allah. Dan jabarut, yakni kekuasaan ataupun keangkuhannya. Maknanya Allah lah lebih, Allah lah tegas, Allah lah berkuasa, Allah lah ya yang mempunyai kekerasan ya ataupun keangkuhan yang tinggi sesuai dengan sifat-sifat agung dan sifat-sifat kemuliaan. Tidak ada makhluk yang boleh angkuh, tidak ada makhluk yang boleh berasa hebat, kerana yang hebat itu, yang angkuh itu balik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan lupa, walaupun Allah Ta'ala tegas dan perkasa, dalam masa yang sama Allah itu sangat pemurah dan sangat maha kasih sayang bagi orang yang mengikut perjalanan yang Allah Ta'ala dan Nabi kita Muhammad SAW tunjukkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia mempunyai kekuasaan. Dia ni Allah mempunyai kekuasaan. Mana kekuasaan tadi? Kita kata Allah ada sifat kudrat. Apa guna sifat kudrat? Sifat kudrat gunanya iaitu berkuasa ia. Berkuasa ia kepada siapa? Ke atas segala makhluk ini. Jadi kekuasaan Allah itu sangat besar. Lain pada Allah semua dipanggil alam ataupun makhluk. Maka Allah mempunyai kekuasaan. Allah mempunyai kerajaan dan keperkasaan. Sangat perkasa Allah ini. Ya. Kemudian Allah mempunyai penciptaan. Ya, kekuasaan dia mencipta sesuatu.
Sebab yang mencipta ini hanya Allah saja. Dan Allah Ta'ala juga mempunyai perintah atas setiap sesuatu. Maknanya Allah Ta'ala mengawal kita. Allah Ta'ala menjaga kita. Allah Ta'ala menyuruh kita pada perkara kebaikan. Menegah kita kepada melakukan kejahatan. Maknanya kita di dalam kawalan Allah. Perintah Allah. Dialah Maha Pencipta dan Maha Perintah. Langit digulung dengan tangan kanannya. Langit itu digulung dengan mudah oleh kudrat kekuasaannya. Tangan di situ maknanya kudrat kekuasaannya. Ya, bukan tangan seperti kita ataupun bahasa tangan. Sebab kalau kita nampak tangan tu adalah juzuk daripada jirim atau juzuk daripada badan-badan makhluk. Maka tidak sesuai lah dengan Allah, kerana Allah menyebutkan laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir, bahwasanya Allah Taala tak serupa dengan sesuatu. Ya, begitu juga kita memahami akan makna mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, sifat sempurna yang wajib bagi Allah, yakni bersalahan Allah dengan segala yang baru. Allah tak serupa dengan segala yang baru, maka mustahillah Allah itu bertangan. Cuma tangan ini istilah-istilah yang digunakan, istilah-istilah balaghah dan juga kiasan yang digunakan di dalam Al-Quran dan juga hadis yang kadang-kadang kita boleh dapat di dalam ayat-ayat mutasyabbihat dalam Al-Quran dan hadis. Jadi sebab itu langit digulung dengan tangan kanannya, yakni dengan kudrat kekuasaannya. Ya, tangan kanan nisbahkan kepada manusia. Ya, tangan kanan ni tangan yang kuat. Tangan kanan ni tangan yang boleh membentuk sesuatu. Itu qadar manusia. Tapi Allah bukan kanan tangan ke apa tidak. Allah bersifat dengan kudrat yang mana kekuasaannya itu adalah di bawah kuasanya, kuasa Allah. Semua makhluk ditundukkan dalam genggamannya. Jadi kita kena tahu bahawa bila Allah cipta kita, Allah jaga kita. Kita di dalam genggaman Allah. Ketika kita belajar ilmu tauhid, sifat kudrat, ada satu takluk yang namanya takluk khafdah. Takluk khafdah ni maknanya kita ini di dalam kawalan Allah. Faham? Sebab kita ni hidup dalam keadaan ini, boleh belajar, boleh membaca, boleh melihat, boleh semua kita ini di dalam kawalan Allah. Kawalan kudrat Allah. Zat Allah menjaga kita. Darah, oksigen, air, apa saja yang ada di dalam badan ini dikawal oleh Allah di dalam genggamannya. Genggamannya ini juga bukan maknanya genggam dengan tangan. Genggaman di sini maksudnya dalam qadhahnya, yakni dalam kawalan dan perintahnya. Jadi jangan kita baca sendiri, kemudian kita duduk faham tangan, genggam. Sebab tangan dan genggam itu sifat bagi makhluk. Cuma dikiaskan bagi Allah ini dengan tangan itu maknanya dengan kudrat kekuasaannya. Dan genggaman ini di dalam kawalan dan perintahnya. Jadi itu penting. Jadi kalau Allah Ta'ala tak kawal kita, tak jaga kita, oksigen tak naik kepada otak, pensan habis. Ya, begitu juga segala wabak-wabak yang datang keliling kita, bila tak sentuh kita, dia di dalam kawalan Allah kepada kita. Maha suci Allah daripada segala kekurangan dan leka dan lalai. Maknanya Allah menjaga kita dengan sebenar-benar jaga dan sebenar-benar orang kata memberikan kasih sayang kepada kita dengan jagaan itu. Maka jadilah kita hamba yang banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak lupa akan segala perintahnya. Lebih-lebih lagi kita ini sama-sama suka menjaga agama Allah. Ya, suka menjaga agama Allah. Sama-sama kita berbakti kepada agama Allah. Kita akan terus mendirikan madrasah, membiayai pelajar-pelajar supaya mereka jadi alim ulama. Bersebarlah alim ulama di rasa pelusuk. Maka bantuan kita itu akan menjadi jariah ataupun jadi bahan larian kita walaupun kita telah meninggal dunia. Mudah-mudahan dia memberi bakti ya kepada agama Allah, dan sudah tentulah siapa yang menolong Allah, Allah akan menolong kita.
tapi kita buat itu dengan rasa rendah diri, dengan penuh ketakwaan, dengan penuh pengabdian kepada Allah, yakni tawadhu'nya kita membuat itu dengan penuh kesedaran, penuh sonok, penuh rela, tidak ada paksaan, tidak ada ungkit-mengungkit apa-apa. Ya, kita bagi dengan niat yang ikhlas demi Allah Subhanahu wa taala, kerana nak menjaga agama Allah, kerana Allah menjaga kita pada setiap waktu, pada setiap masa dengan limpah kurnianya. Belum lagi kita beribadat kepada Allah, kita duduk di dalam rahim ibu kita pun Allah Ta'ala telah menghidupkan kita, membesarkan kita, menikmatkan kita, Masya Allah, tabarakallah, dan menjadikan kita lahir ke bumi ini dalam keadaan yang diridai oleh semua pihak, termasuklah ibu bapa, adik-beradik kita dan sebagainya, hinggalah kita menjadi orang yang berguna kepada kedua ibu bapa, kepada adik-beradik kita, kepada masyarakat, kepada negara, dan lebih-lebih lagi kepada agama Allah Subhanahu. Allah lah yang mengadakan dan menciptakan. Menciptakan makhluk dan perbuatannya perbuatan makhluk. Jadi nya tu kita kena n tu perhaluskan. Jadi tukar kepada n kecil. Kalau n besar, jadi perbuatannya perbuatan Allah. Mana boleh Allah nak ciptakan perbuatan dia? Ya, jadi Allah Taala menciptakan, ya, mengadakan, menciptakan, iaitu segala mungkin. Jadi Allah tak ada siapa nak cipta, dia ada dengan sendiri-sendiri. Allah Ta'ala tak siapa bagi dia sempurna kerana dia sempurna dengan sendiri-sendiri. Sejak azali lagi Allah telah ada, Allah telah sempurna, Allah telah berkuasa, Allah telah hidup sejak sempurna lagi. Apa saja perbuatan Allah itu, ya, telah bersedia pada zaman azali lagi. Jadi di sini
Dialah menciptakan makhluk dan perbuatannya perbuatan makhluk. Mana dia? Yang kita sebut tadi, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Dialah yang menciptakan kamu dan segala perbuatannya perbuatan kamu, perbuatan makhluk. Tukar N besar kepada N kecil. Kadang-kadang ya bila kita tak jaga terjemahan ini, ya kita tak memahami maksudnya, dia nak balik kepada perbuatan Allah, tak kena di sini. Maknanya mencipta makhluk dan perbuatannya perbuatan makhluk. Apa perbuatan makhluk? Berdiri, berjalan, sehat, pegang sana, pegang sini, berlari sana, berlari sini, dapat makan, dapat tekan, dapat tidur. Semua itu perbuatan makhluk. Siapa yang mencipta? Allah mengatur, menciptanya. Menentukan rezeki dan ajal. Dia juga Allah menentukan. Kerja Allah ini, kerja menentu. Menentu itu apa? Menentu rezeki, menentu ajal. Dengan sifat apa? Sifat iradat. Iradat itu berkehendak pada nak bagi rezeki seorang. Iradat itu berkehendak pada nak mematikan seorang. Jadi maknanya, dia maha berkehendak. Dia maha menentu. Tak ada siapa yang menentu. Bukan sakit yang menentu. Bukan duit yang menentu, bukan harta yang menentu, bukan pangkat yang menentu, bukan jawatan yang menentu. Yang menentunya ialah iradat Allah ke atas segala mungkin ini, ke atas makhluk ini. Nak menentu rezeki dialah. Kalau Allah Ta'ala dah tentu dah, dia maha penentu, dia tentu dah rezeki bagi kita, maka kita yakin ada pada kita itu sudah rezekinya. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Allah berfirman dalam Quran, tidak ada suatu pun makhluk yang melata di atas muka bumi ini, melainkan telah dicukupkan baginya rezeki. Ini jaminan Allah. Bila ada jaminan Allah begini, maka kita ini adalah kena redha lah dengan ketentuan Allah itu. Yakinlah. Kita boleh berusaha, tetapi kita yakin ketentuan sudah dibuat oleh Allah tentang rezeki kita. Qadar mana, banyak mana, jenis mana, sudah pun dalam ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak akan lepas dari kekuasaannya, kekuasaan Allah. Ya, tidak akan terlepas kita daripada kekuasaan kudrat Allah. Lari kok mana pun tak boleh. Lari kok mana pun tak boleh. Ya, tu pitang mana tak boleh. Sebab kita ini makhluk yang dikatakan mungkin semuanya adalah dikuasai oleh kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jauh mana sekalipun kudrat Allah meliputi akan segala makhluk ini, ya. Jadi tidak akan lepas dari kekuasaannya perubahan urusan, yakni sebarang perubahan urusan, ya. Pokoklah kita ni besar sikit, pangkat besar sikit, pokoklah terlindung daripada kekuasaan Allah. Ataupun alim sikit kah, ataupun amal banyak, tak ada terlindung lagi. Sebabnya semua kita ini diawasi, dilihat, diperhati oleh Allah, ya, dengan tentera-tentera malaikatnya. Jadi kekuasaan ini atas kita semua, ya, atas sebarang tak dapat lepas daripada sebarang kekuasaannya meskipun ada perubahan urusan. Apa yang telah ditentunya tidak terhitung. Allah Ta'ala ni maha penentu, maha berkehendak dengan sifat iradatnya. Ya, maka dia punya ketentuan ini tak boleh dihitung. Dia tentu waktu ni panas. Dia tentu waktu ni sejuk tempat lain. Dia tentukan waktu ini malam di tempat lain. Dia tentukan waktu ini siang di tempat ini. Dia tentukan keadaan di sini berangin, di tempat lain tidak berangin. Apa saja ketentuan itu, semuanya tidak terhitung banyaknya, semuanya ditentu oleh Allah. Tidak terhalang oleh Allah nak menentukan apa-apa. Jadi haknya hak Allah. Dia mencipta, dia menentu dan sebagainya. Maka kita hendaklah menerimanya dengan redha, ya, ikut akan perintah Allah. InsyaAllah ada kebaikan untuk kita dunia dan akhirat. Dan apa yang diketahuinya tidak terbatas. Ilmu Allah Ta'ala ini menunjukkan iradat dan ilmu Allah Ta'ala. Berkehendak Allah sesuatu kerana pengetahuan Allah itu maha luas.
Diketahuinya Allah dengan ilmu, dengan sifat ilmunya tidak terbatas, tidak meliputi takluk ilmu, takluk inkisaf, terang, jelas segala perkara, sama ada benda itu ada, sama ada benda itu mustahil, sama ada benda itu harus. Semua dalam pengetahuan ilmu Allah tidak terbatas. Pengetahuan kita dengan belajar dengan ilmu yang sedikit, maka terbatas. Pengetahuan Allah dengan ilmunya tiada langsung terbatas. Mengetahui segala Allah Ta'ala ini akan makhluk-makhluknya, sama ada bumi, langit, di mana saja, semua yang ada. Ini prinsip
mengetahui yang rahsia dan paling tersembunyi. Nampak? Kita duduk kata hak ni rahsia. Simpan kita rahsia. Ni rahsia antara kita. Tak ada rahsia antara kita. Ada yang ketiga yang mengetahuinya. Siapa dia? Allah. Kokoklah kita simpan di tempat paling tersembunyi. Ya, Allah Ta'ala maha melihat. Allah Ta'ala akan mengadilinya kalau kita buat sesuatu yang tidak betul. Ya, rakaman Allah itu. Ya, dari segi perbuatan kita di mana saja pun yang kita rasa kita pi jauh, pi ke pulau, pi ke tempat terselindung, nak buat konspirasi yang tersembunyi, semua di dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tidak ada istilah tersembunyi. Sebab itu takluk ilmu dia panggil takluk inkishaf. Ya, inkishaf ni maknanya terang, nyata, jelas, tidak tersembunyi sesuatu bagi ilmu Allah. Masya Allah, Masya Allah, Tabarakallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Menangkap getaran hati dan gerakan fikiran serta rahsia yang samar dengan ilmu yang terdahulu dan bersifat azali. Kena ingat ini. Allah mengetahui. Ya. Apa yang ada dalam hati kita. Bergetar hati nak buat sesuatu. Bergetar hati tak mau buat sesuatu. Semua diketahui oleh Allah. Apa yang difikirkan kita. Yang baik, yang tak baik dan sebagainya. Semua dalam pengetahuan Allah. Maka geraklah hati dengan kebaikan. Fikirlah sesuatu dengan kebajikan. Kerana ia di dalam pengetahuan Allah. Yang Allah Ta'ala nak bagikan satu pahala kerana getar hati nak buat kebajikan atau gerak hati nak buat kebaikan. Macam hari inilah. Semalam gerak hati dah kita nak mengaji online pagi ni. Apa yang gerak hati kita dalam sana tu, Allah dah tulis dah. Allah dah tulis dah. Orang ini gerak hati dan gerak fikiran nak mengaji pagi ni. Nak duduk dalam majlis. Masya Allah, tabarakallah. Maka Allah bagi satu pahala. Satu pahala ni bukan ada tempat nak letak di atas muka bumi ni. Ya, pahala Allah ni terlalu amat besar. Maka pada hari ni, bila kita duduk, maknanya kita dah laksanakan apa yang tergetar di hati dan tergerak di fikiran kita semalam, Allah gandakan 10 kali ganda pahala pada pagi ini. Masya Allah. Pahala pagi ini bukan takat 10 sebenarnya. Lebih pada tu. Sebab apa? Gerak hati kita dalam hati kita bersama dengan orang baik-baik. Ya, pelajar-pelajar yang mengaji semua orang baik-baik. Bergerak hati kita pula dengan mendengar kalam daripada guru kita. Yang mana guru kita pun berhasrat untuk memberikan kita akan ilmu. Maka kita dapat. Dan gerak hati kita nak duduk di dalam majlis ilmu ini. Jauh kita daripada segala fikiran yang tak elok. Daripada kerja yang tak elok. Daripada penglihatan maksiat yang tidak elok. Sebab kita duduk di dalam majlis yang penuh barakah ini. Ya, jadi sudah tentulah apa yang kita buat hari ini adalah terdetik daripada getar hati dan gerakan fikiran serta rahsia yang samar. Semua diketahui oleh Allah. Ya, tak usah duk berahsia-rahsia lah. Ya, berahsia benda kebajikan baik, tapi berahsia benda kejahatan samar-samarkah? Semua Allah tahu dengan ilmunya yang terdahulu. Ilmu Allah terdahulu maknanya takluk ilmu Allah Ta'ala tanjidi qadim. Lulus sedia kala lagi. Maknanya bila ada ilmu di zat Allah Ta'ala sedia kala, mengetahui Allah pada sedia kala. Yakni pengetahuan itu bersifat azali lagi. Bukan baru. Itu. Dulu-dulu dah Allah tahu tak. Ya, bila Allah tahu, Allah tentukan begini-begini untuk kita. Semuanya kehendak Allah itu muafakat dengan ilmunya yang meliputi. Dia sentiasa bersifat mengetahui sejak zaman azali. Allah mengetahui sejak zaman azali lagi. Mengetahui tentang apa? Mengetahui tentang benda yang telah ada azali. Seperti zat dan sifat-sifat Allah. Mengetahui benda yang ada baru. Yang baru ada. Dan lagi akan datang ada. Semuanya diketahui oleh Allah.
Dan pengetahuan Allah ni bukan dengan ilmu baru, dengan percubaan. Pengetahuan Allah ni dengan sifat ilmunya yang azali. Bila azali bukan baru. Kita ni mengetahui ni baru. Dan kita mengetahui dengan cara jalan mana? Jalan kita usaha, jalan kita cuba, jalan kita berubah-ubah. Nak pikut ni, nak pikut ni. Tarik kunun, tarik kuning. Itu ilmu kita. Tapi ilmu Allah tetap sempurna sejak sedia kala. Ya, tidak terlindung sesuatu pada pengetahuan Allah bagi segala yang wajib, bagi segala yang mustahil, bagi segala yang harus, termasuklah bagi segala makhluk dan perbuatan makhluk, yakni perbuatan kita semua. Ini tak lepas daripada sifat ilmu Allah Ta'ala, yakni menguasai kita pada ilmunya dan dekat kita dengan Allah dalam pengetahuan Allah. Yang tu yang kata Allah Ta'ala tu dekat daripada kita, lebih dekat daripada leher, urat leher kita pun. Kalau ikut urat leher kita dengan kita, dekat sangat. Tetapi pengetahuan Allah, ilmu Allah tentang kita ini lebih dekat daripada urat leher di leher kita. Tiada siapa, tiada sesuatu yang lebih dekat, melainkan dekatlah kita dengan Allah. Bukan dekat kita dekat jizim dengan zat, tetapi dekat kita dengan rahmat, dekat kita dengan ilmu Allah, dekat kita dengan kasih sayang Allah, dekat kita dalam pemerhatian Allah. Jadi awak sentiasa mengingati ya bahawa kita ini adalah dipandang oleh Allah. Sebab itu kita disuruh melakukan taat seolah-olah kita melihat Allah. Kalau kita tak dapat melihat Allah di bumi ini, di alam ini, ingat Allah melihat kita. Itulah makna sebahagian daripada agama kita yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, yang mana diriwayatkan ya di dalam kitab hadis Arba'in 40 Imam Nawawi ya, seperti mana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ya menceritakan bahawa apabila malaikat Jibril alaihissalam datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang di hadapan mereka itu, malaikat Jibril bertanya kepada Nabi, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Antak budaka annaka Allah, antak budallaha ka annaka tarak, fa in lam takun tarak wa innahu yaraka." Artinya, sesungguhnya ihsan itu, berbuat baik itu, berbuat tekun dan taat kepada Allah itu, ingat bahwasanya kamu beribadat kepada Allah seolah-olah kamu melihat Allah. Buatlah dengan tekun, buatlah dengan ikhlas. Tetapi kalau kamu tidak dapat melihat Allah, ingat bahawa Allah melihat akan kamu. Jadi bila kita tahu dan kita yakin Allah melihat kita dan mengetahui kita pada setiap waktu, maka persembahan kita kepada Allah, perbuatan kita dalam sujud dan juga beribadat kepada Allah, berbakti kepada agama Allah, kita akan buat sebaik-baiknya dengan tekun dan ikhlas. Tekun dan ikhlas ini adalah makna ihsan, sebahagian daripada agama Allah yang sempurna. Tidak akan sempurna agama Allah kalau tidak ada ihsan ini. Hati kita mesti baik, hati kita mesti ikhlas, hati kita mesti tawadhu', hati kita mesti rendah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan sentiasa mensyukuri nikmatnya. Jadi cukuplah untuk kita hari ini membicarakan prinsip ketiga dan prinsip keempat pada perbicaraan berhubung dengan sifat-sifat Allah yang agung, supaya kita bukan saja mengulangi dan kita bukan saja kita, tetapi kita tetap menambahkan pengetahuan kita untuk kita mengagungkan Allah, sujud kepada yang layak kita sujud dan mengagungkan kepada yang maha agung bagi kita sembahnya, yaitu Allah. Tidak ada Tuhan yang lain melainkannya. Dan ingatlah, kita ini akan balik bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala
bila sampai masa yang telah ditetapkan oleh Allah. Mudah-mudahan di akhir hidup kita ini Allah memberi taufik kepada kita supaya kita boleh merendah-rendahkan diri kepada Allah dengan pengabdiannya, dengan keikhlasannya, dengan perjuangannya, dengan keazaman yang kuat menolong agama Allah. Wallahu a'lam. Sekianlah ya. Insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, saya dimaklumkan oleh Cikgu Ishak, admin kita, bagi kita membaca kitab ini, bahawa kuliah kita seterusnya, kuliah online kita seterusnya adalah pada hari Ahad ini. Kalau hari ini 5 hari bulan ya. 5 hari Jumaat, 6 hari Sabtu, 7 hari Ahad. Ya. Ini 4. Ini 4. Kalau 4 hari ini, 5 hari bulan hari Sabtu, 6 hari bulan hari Ahad, bertempat di Masjid Sultanah Bahiyah, Jalan Sultanah, jam 9 pagi. Ya, jam 9 pagi kita akan bersiaran di situ. Bagi pelajar-pelajar kita yang memang sudah masuk kelas, kita panggil kelas duha di Masjid Sultanah, mereka akan berada seperti biasa di sana. Dan mereka yang jauh, yang tak dapat bersama di Masjid Sultanah, pada hari Ahad ini kita sambung bacaan kitab ini pada muka surat 7. Bagi yang berada di luar negeri Kedah dan tempat-tempat jauh, ya, tolonglah buka Google Meet kita ataupun Facebook yang dibuat oleh Cikgu Ishak, dan boleh ikuti sama ada cara langsung ataupun rakaman. Mudah-mudahan Allah memudahkan segala urusan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakirna ma nasina. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wal ya karim.